kejayaan LHDN pada tahun 2011 berbanding dengan 2010 merupakan pencapaian yang luar biasa. Pencapaian. Kutipan hasil sebanyak 109.67 bilion pada tahun 2011 merupakan peningkatan sebanyak 23.175 bilion atau 26.79% lebih tinggi daripada tahun 2010. Sebab tu saya juga mengucapkan berbilion-bilion penghargaan dan terima kasih. Oleh sebab revenue base kita ini kokoh, kita telah dapat menyediakan pelbagai-bagai perkhidmatan kepada rakyat. Dan kadang-kadang perkhidmatan itu dianggap sebagai seolah-olah sebagai satu hak. Tapi sebenarnya, dia telah menjadi kenyataan disebabkan kebolehan kita, kejayaan kita, mengurus tadbir negara kita, mengendalikan pengurusan ekonomi negara kita, terutama sekali di peringkat makro, financial management negara kita, menyebabkan perkhidmatan ini dapat kita laksanakan dan dapat kita perluaskan.